Aku teringin nak makan western ala-ala Texas barbecue. So orang kata Smoot Smokehouse ni antara yang paling best. Aku terus datang try. Kedai dia dekat area KLCC, parking agak limited. Memang banyak kereta double park. Suasana dalam kedai ni pun ada vibe cowboy Texas. Cuma lighting dia agak malap sikit. Menu dia memang fokus pada Texas barbecue. Aku order rodeo platter untuk 2 ke 3 orang. Harga dia dalam RM250 sebelum tax. Dalam platter tu ada brisket, pulled lamb, ribs dengan Angus burnt ends. Portion dia memang ngam untuk 3 orang. Tapi kalau datang ramai, elok tambah side dish macam pasta atau fries. Aku sebenarnya tak pernah cuba Texas barbecue sebelum ni, tapi pada harga RM250, bagi aku memang berbaloi. Semua daging dia diperap dengan baik, cukup rasa dan lembut. Cuma tekstur dia agak kering sikit. So, bila cicah dengan sos dia memang terus jadi ngam. Kalau korang penggemar daging, memang boleh consider datang try. Next time bro.